Selain pertemuan dengan Indonesia, aksi dengan Vietnam sentiasa menarik minat daripada penyokong kedua-dua pasukan yang pastinya mahu melihat kejayaan jadi milik negara masing-masing. Kemeriahan dan sambutan hangat daripada peminat Vietnam dan penyokong Harimau Malaya yang berkunjung ke Hanoi nyata hebat dan ia dapat disaksikan sendiri sepanjang jalan menuju ke Stadium Mai Ding. Walaupun perlawanan hanya bermula jam 9 malam waktu Malaysia, penyokong kedua-dua pasukan khususnya rakyat Vietnam mula membanjiri perkarangan stadium seawal jam 3 petang waktu tempatan. Bagi penyokong Malaysia, Mustazah Mustafa berkata harapan untuk menyaksikan Malaysia menang tetap tinggi. Pada malam ni, ya, mestilah kita datang dari Malaysia, so kita jaga Malaysia akan menang 2-1. So, apa rasa siapa yang bakal menjadikan gol malam ni? Ya, mungkin dia akan jaringkan Sumareh ke? Okay, maybe Sumareh satu, Syafiq Ahmad. Ya. Macam mana Abang tengok pasukan Malaysia sekarang? Ya, nampaknya meningkat naik dan dia dapat momentum yang baik sebab mengalahkan Sri Lanka itu 6-0. So, hopefully untuk game malam ni, kita bermain mati-matian dan membawa balik tiga mata ke Malaysia. Dengan pasukan Vietnam yang dikatakan agak cukup kuat juga. Ya, daripada result yang lepas memang kita dalam AFGIS itu pun kita kalah. So, based on the last game dia pun, dia orang draw dengan Indonesia kan. So, hopefully, yeah, kita 50-50 peluang. Walaupun kita away, kita masih ada peluang lagi dengan momentum yang saya cakap tadilah. Momentum bila kita menang 6-0 dengan Sri Lanka. Sementara itu, seorang lagi penyokong Malaysia, Muhammad Tirmizi Hairi Yazid, yang ke stadium dengan berbaju Melayu, melahirkan rasa bangga dengan prestasi semasa skuad kebangsaan. Sebenarnya saya dah memang sejak AFA Suzuki 2018 itu, saya dah decide dah. Mana-mana away day yang saya pergi, saya kena pakai baju Melayu kuning ni. Sebab orang kata baju Melayu kuning ni lah merupakan pakaian rasmi saya lah untuk away day. Itu saya masa away day Bangkok saya dah pakai. Ini away day Hanoi saya yang kedua. Hari tu yang Hanoi 2018 pun saya dah pakai baju ni. So sebelum ni kiranya ini kali keberapa dah pakai baju Melayu untuk menonton perlawanan di tempat lawan lah, maksudnya di away day. Untuk away day ini kali ketiga lah saya pakai. Dan insyaAllah saya sekarang ni tengah kumpul duit. Saya nak bagi baju Melayu ni sampai dekat UAE nanti. Malaysia lawan UAE di Abu Dhabi nanti, insyaAllah saya akan pergi juga dengan baju Melayu ni sama juga. So, yelah. Tengok pada perlawanan malam ni. So, apa rasanya keputusan ada kemurahan pada negara dan berapa? Melihat pada perlawanan persahabatan sebelum ni, performance kita lawan Sri Lanka dan kembalinya Aidil menguatkan barisan pertahanan kita, saya yakin kita akan menang malam ni 1-0 ataupun 2-1. So, tengok Vietnam pun mempunyai pasukan yang agak kuat juga lah dengan barisan penyerangnya yang mantap. So, bagaimana awak tengok? Itu yang Tan Chin Ho pun tahu realiti tu. Vietnam mempunyai serangan yang laju. Sebab tu Tan Chin Ho panggil balik Aidil untuk menguatkan pertahanan sebab kita perlukan pertahanan yang berpengalaman. Hijauan di perkarangan stadium nyata meriah terutamanya menerusi gelagat penyokong. Selain ragam peminat, pelbagai aktiviti dijalankan di stadium khususnya buat peminat skuad Naga Emas.